Salam sejahtera semua, saya Cikgu E. Hari ini, saya akan menunjukkan cara untuk memasukkan transaksi dengan menggunakan Brisbane Sage UBS Accounting Education versi 9.5. Langkah pertama, login ke Sage UBS Accounting. Lepas tu kita pilih All Sport Enterprise. Tekan, pilih, keyinkan password. Login, sediakan dokumen sumber urus niaga dan sila rujuk balik contoh soalan yang diberi. Sebelum masukkan transaksi, kelompok urus niaga perlu dibina mengikut soalan. Mari kita pergi tengok soalan. Jadi dekat sini ada 6 kelompok urus niaga iaitu jualan, pulangan jualan, belian, buku bank, buku tunai dan jurnal am. Okay. So, kita pergi pilih transaction, organize batch, tekan butang proses, masukkan nama-nama kelompok tadi. Okay, kita tengok balik soalan. Kita tengok balik soalan. Jualan, pulangan, jualan, belian, buku bank, buku tunai, jurnal am. Okay, so jualan, pulangan jualan, belian, buku bank, buku tunai dan okey, kalau tak cukup kita klik tambah jurnal am. Okey, klik simpan. Pilih tempo. Tempo adalah bulan Julai. Tekan okey. Dan tekan butang aplikasi. Hasilnya adalah seperti berikut. Okey, keluar. Untuk masukkan transaksi, pilihkan transaction, transaction file maintenance. Dan anda kena pastikan dokumen sumber telah siap sedia dan cacatan pegu telah dibuat. Ini boleh memudahkan proses memasukkan transaksi tersebut. Okey, jadi kita tengok dokumen yang pertama. Okey, ini adalah invoice asal. Kita akan debitkan. Invoice asal adalah pemasuk kita belian kan? Jadi, disebabkan syarikat ini mengamalkan sistem inventory berterusan, jadi kita akan debitkan inventory, kreditkan ABB iaitu World Sport Berhad. Jumlah amount dia ialah RM2,900. Okey, jadi kita masukkan sekarang. Tekan pantas. Lepas tu pilih account utama atau master account. Di sini kita akan pilih inventory. Cari inventory. Sebab debit inventory. Kreditkan ABB. Okay. So, okay. So, masukkan. Lepas tu kita akan pilihkan nombor kumpulan. Kumpulan urus niaga ini adalah di bawah belian. So, kita akan pilih belian. Lepas tu klik okay. Tekan enter. Lepas tu kita akan masukkan tarikh. Tarikh adalah 01.07. Enter. Kita akan masukkan ABB World Sport Berhad. Tekan OK. Enter. Lepas tu masukkan nombor rujukan. Okey, rujuk balik soalan. Okey, nombor rujukan itu adalah invoice 0307.
Jadi kita masukkan okay, invoice 0307. And then World Sport Berhad adalah liability. Jadi kita akan catat di kredit disebabkan beli secara kredit. Jadi secara automatik ABB iaitu World Sport Berhad juga akan bertambah 2,900. Lepas tu enter. Lepas tu simpan. Okey. Seterusnya, kita akan kumpulkan semua dokumen ikut kategori. Itulah sebab mengapa pelajar-pelajar perlu siapkan semua catatan begu dan dokumen sebelum nak memasukkan transaksi. Seterusnya, kita tengok yang dokumen kedua. Dokumen kedua adalah nota kredit. Nota kredit ini bertarikh 4 Julai. Pulang kepada World Sport Berhad disebabkan barang niaga iaitu raket badminton telah losar. Jumlah dia adalah 100. Kita akan masukkan. Sama juga di sini tak ada kumpulan pulangan belian. Jadi apabila pulangan belian, kita akan masuk ke kumpulan belian juga. Nota kredit ini kita akan debitkan ABB iaitu World Sport Berhad dan kreditkan inventory sebab memulangkan inventory iaitu raket yang telah losak. Sama juga kita punya kumpulan adalah belian, jadi tak perlu tukar di sini. Tapi sini kita kena tukarkan tarikh. Okey, terus tukarkan tarikh dekat sini. 04. Okey, enter. Lepas tu kita akan pilih World Sport Berhad. Okey, enter. So, sekarang memulangkan inventory. Jadi, akan mengurangkan hutang ABB iaitu 100. Enter. Lepas tu simpan. Dokumen yang seterusnya. Ulangkan langkah yang sama untuk merekodkan transaksi-transaksi yang lain bagi setiap 6 kumpulan yang telah kita sediakan tadi. Dokumen yang ketiga adalah invoice salinan. Okey? Maksudnya kita jual barang secara kredit kepada kedai sukan teh. Bertarikh 5 Julai. Nombor invoice adalah 0118. Jumlah amount adalah 2,600. Jadi, sama juga kita akan tekan pantas. Akaun utama ini adalah jualan. Jadi, jualan kita akan debitkan kedai sukan teh kreditkan jualan. Jadi, kita akan pilih akaun utama adalah akaun jualan. Okey, akaun jualan. Klik OK. Pilih kumpulan jualan. OK, so enter. Enter tarikh dia 05072. Nombor akaun. Okey, dia adalah kedai sukan teh. Tekan OK. Enter. Lepas tu nombor rujukan adalah 0118. Okey, ini adalah invoice. Lepas tu debitkan kedai sukan teh adalah ABT, akaun belum terima. Sebab jual secara kredit, jadi akan menambahkan hutang di kedai sukan teh 2,600. Enter. Lepas tu tekan simpan. Disebabkan sekarang ini mengamalkan sistem inventory berterusan, jadi setiap transaction untuk jualan secara kredit atau tunai atau pulangan perlu membuat luar catatan transaksi. Iaitu kalau jualan kredit, kita akan debitkan kedai sukan teh kreditkan jualan dan juga kita kena debitkan kos barang dijual kreditkan inventory. Jadi kita akan klik pantas. Pergi pilih inventory. Dan satu lagi, kalau syarikat mengamalkan sistem inventory berterusan, kita tak pakai akaun belian tapi kita ada kos barang dijual. Okay. Jadi untuk menukarkan carta akaun ini, kita pergi ke General Ledger Account Maintenance. Pergi cari belian.
Lepas tu kita tukar sebagai kos barang dijual. Lepas tu simpan. Okay. Jadi kita boleh meneruskan transaksi tadi pergi ke transaction file, transaction file maintenance. Lepas tu klik pantas. Kita pilih akaun utama adalah account inventory. Okay. Lepas tu kumpulan kita pilih jurnal am. Lepas tu enter. So, 5 Julai 2020. Akaunnya adalah kos barang dijual. Okay. So, okay. Enter. Nombor invoice 0118. Okay. Invoice. Kita akan debitkan barang dijual, kreditkan inventory. Jadi, akaun ini adalah kos barang dijual. So, debit. Okey, dan jangan lupa, jika kos barang dijual perlu merekodkan harga kos. Jadi, untuk dokumen ini, rekod dan bulu tangkis kita kena ikut harga kosnya, bukan harga jualan. Jadi, kita balik tengok harga kosnya untuk rekod adalah 100, bulu tangkis adalah 30. Jadi, maksudnya, dia jual 100% atas kos. Sebab raket jual RM200 dan bulu tangkis jual RM60. Jadi kita akan rekod harga kos. Jadi ini adalah 100%, jadi dia punya separuh lah. Jadi kosnya adalah RM1,300. Jadi kita akan tulis RM1,300. Enter. Enter, simpan. Masukkan transaksi yang seterusnya. Nota kredit salinan. Ini adalah pulangan jualan. Nombor nota kredit adalah 0008 kepada kedai Sukan Teh pada 8 Julai. Memulangkan raket 200. Sentiasa kena ingat, ini adalah harga jualan. Dan sebab ini pulangan jualan, kita perlu merekodkan dua transaksi sebab syarikat ini mengamalkan sistem inventory berterusan. Diklik pantas. Kita akan pilih pulangan jualan. Klik OK. OK. Pilih pulangan jualan. OK. Enter. Tarikhnya adalah 8 Julai. Pilih akaun pulangan kepada kedai Sukan Teh. OK. Enter. Nombor rujukan adalah 0008. Jadi, pulangannya adalah pulangan raket berjumlah RM200. Jadi, akan merekodkan pulangan jualan sebanyak RM200 di kredit. Lepas tu tekan Enter. Simpan. Okey. Dan jangan lupa pulangan jualan kita perlu rekod dua kali juga. Kita akan klik pantas. Pilih inventory. Disebabkan adalah pulangan jualan, jadi kita akan debitkan inventory sebab barang dikembali oleh pelanggan. Kreditkan kos barang dijual. Pilih sini adalah jurnal am. Tarikhnya 8 Julai. Okey, daripada kos barang dijual. Okey. Nombor rujukan. Nota kredit 0008. So, yang ini kita akan kreditkan sebab pulangan jualan. Ini pun ikut harga kos. Harga jualan adalah RM200. Kita markup 100% atas kos. Jadi, harga kos adalah RM100. Jadi, kita akan rekod RM100. Simpan. Kita tengok dokumen yang seterusnya. Bil tunai salinan. Nombor bil adalah 1188 pada 15 Julai kepada Mr. Yong Wai. Ini adalah jualan secara tunai sebab dia bayar secara tunai sebanyak RM520. Jadi jangan lupa kita kena catat dua kali. Okey. Kita akan pergi klik pantas. Pilih tunai. Akaun utama pilih tunai. Okey.
Lepas tu kita akan masukkan kumpulan ke buku tunai. Okey, enter. Tarikh adalah 15 Julai. Nombor akaun adalah jualan tunai, kita akan debitkan tunai, kreditkan jualan. Jadi, tadi kita master account adalah tunai. So, sekarang kita pilih jualan. Nombor rujukan 1188. Debit tunai, kredit jualan. Sebanyak RM520. Save. Okay. Satu kali lagi sebab jualan tunai jualan. So, melibatkan dua transaksi juga. Kita kena ambil kira harga cost. Klik pantas. Kita pilih inventory. Okey. Okey. Lepas tu pilih jenaam. Jualan tunai maksudnya barang niaga akan dikeluarkan. Jadi inventory akan berkurang. So kita akan debitkan kos barang dijual, kreditkan inventory. Okey, masukkan 15 Julai. Pilih kos barang dijual. Nombor rujukan 1188. So, di kos barang dijual, kita akan di sebelah debit. Dan jangan lupa, ini adalah barang dijual, kita akan ambil kira harga kos sahaja. Jadi, tadi punya jumlah adalah 520. Dan markup 100%. Jadi harga kos adalah separuh daripada inilah, 260. Jadi kita akan debit RM260. Lepas tu klik simpan. Kalau nombor rujukan telah ada, kita repeat, kita just terima. Seterusnya, voucher bayaran. Voucher pembayaran ini adalah kita bayar belanja sewa sebanyak RM2,000 kepada Telatan Setia Sdn Bhd. Jadi bayar secara cek. Okay, sebab kita ada cek nombor dekat sini MBB 102233. Jadi maksudnya ialah kita bayar secara cek. Bayar apa? Bayar belanja sewa. Jadi catatan begu dia ialah debitkan belanja sewa, kreditkan bank. Kita klik pantas, pilih account, bank. Biasanya master account atau account utama kita akan pilih kelompok urus niaga ikut kumpulan. Jadi kita akan pilih bank. Okey. Okey. Lepas tu sini kita akan pilih sebab dia melibatkan bank. So kita akan kumpulan akan ikut bank lah. Okey. So enter. Enter. Tarikhnya adalah 20 Julai. 20 Julai. Okey, nombor akaun adalah kita tadi suruh pilih bank. Debitkan belanja sewa. Tak ada belanja sewa wujud dekat sini kan? Jadi, apa cara kita kena buat? So, belanja biasa kita kena tengok nombor carta akaunnya. So, kita rujuk balik soalan sekejap. Okey. Kod akaun bagi sistem perakaunan adalah seperti berikut. Kalau belanja sewa, dia adalah jenis akaun apa? Belanja sewa belanja kan? Okey. Jadi, dia punya kod akaun akan start daripada 9,000. Okey. Jadi, kita akan sambung. Okey. Kalau sini tak ada kan? Kita just batal, lepas tu kita klik dekat sini, 9000, lepas tu kita enter. Tiada account tersebut, jadi hasilkan account, year. Lepas tu dekat sini kita just tulis belanja sewa. Okay, dan belanja sewa dia tak bukan account khas, so kita just enter. Kita just enter, jenis account. Dia merupakan perbelanjaan. Okey. Dekat sini kita akan tick perbelanjaan. Lepas tu klik simpan. Okey. Kita enter. Belanja sewa akan wujud dekat sini. Okey. Masukkan nombor rujukan. Nombor rujukan tadi 0048/20. 0048/20.
dan kita akan debitkan belanja sewa kan. Jadi ini adalah account belanja, so debit RM2,000. Enter, enter, simpan. Seterusnya, kita tengok receipt rasmi. Okay, ini adalah receipt rasmi asal. Nombor receipt 0636 pada 20 Julai. Ini adalah receipt rasmi. Okay, kita membuat pembayaran secara cek kepada World Sport Berhad. Bayaran untuk menjelaskan invoice 0307 berjumlah 1,500. Klik pantas pilih account bank sebab memang kita nak pilih account master adalah bank sebab kita buat pembayaran dengan cek. Then kita pergi pilih buku bank. Okay, enter. Tarikh adalah 20 Julai. Untuk dokumen sumber ini, catatan bagu ialah debitkan account belum bayar iaitu World Sport Berhad. Kreditkan bank sebab kita gunakan cek untuk membuat pembayaran. Okay, so 20.07. Lepas tu kita akan pilih World Sport Berhad. Nombor rujukan adalah 0636. World Sport Berhad adalah account belum bayar. Jadi sekarang kita sudah bayarkan kepada dia. Jadi dia akan di sebelah debit. Bayar 1,500. Enter. Lepas tu kita simpan. Itu sahaja. Semua dokumen sumber telah masukkan dalam transaksi di farm maintenance ini. So, kita boleh klik keluar, pergi ke transaction. Kalau nak semak, anda boleh pergi ke print batch of transaction. Lepas tu kita boleh pilih kumpulan daripada 1 sehingga 6. Klik OK. Dekat sini, kita boleh semak semula transaksi yang telah kita masukkan. Ini adalah jualan, pulangan jualan, belian, pulangan belian, buku bank, buku tunai dan jurnal am. Okey, itu sahaja untuk masukkan transaksi dengan menggunakan Brazilian UBS ini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi pada video saya yang seterusnya.